Sallu Semayanglah kamu Kama Seperti mana Ra'aitumu ni kamu lihat Usalli aku Yang dikehendaki Pesanan Nabi itu untuk Semua umat Islam Termasuk kita hari ini Cuma persoalannya lah Dalam hadis itu Nabi pesan pada uh, Kelompok Remaja tu, mereka melihat Nabi semayang Bukan setakat melihat Mengikut akan Nabi SAW semayang Tetapi apakala kita umat Yang terkemudian macam kita ni Tak melihatnya Macam mana kita nak Memahami hadis tu Semayang kamu macam mana ka, kamu lihat aku semayang Maka kata ulama Dengan cara kita belajar Kitab-kitab fiqah ulama Daripada situlah kita tahu Begini semayang Begini cara rokok Bagaimana nak dapat rokok yang sempurna jadi dia kata yang pertama, pastikan masa kita rokok, badan belakang kita tu lurus dan sampai kepada tengkuk kita tu lurus juga. Maksudnya belakang badan tu kalau letak sebatang kayu, sebatang kayu, kemudian kayu tu pun kena juga dengan tengkuk tu. Apa hang tu? Tak adalah kayu tu akan terjongkit sikit ke bawah kan? Sebab apa? Kepala kita ke bawah. Baik. Ini gambaran apa dia? Ini adalah gambaran rokoknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi rokok yang sah macam mana? Iaitu kata ulama dia punya bongkok badan tu bila dia bongkok nescaya tapak tangan ni dapat pegang kepala lutut. Ah ha, jadi itu dipanggil rokok yang sah. Walaupun dia punya rokok tu taklah 90 darjah betul-betul. Tapi asalkan tapak tangan dapat pegang kepala lutut. Kalau dia tunduk tu sikit saja yang ni tak sah eh? ya. Yang ni tak sah. Rokok tak sah. Bila dia tunduk, tapak tangan tak dapat nak pegang kepada lutut. itu dipanggil rokok yang tidak sah. Jadi maknanya bagi orang yang keuzuran, dia dapat tunduk sikit, jangan risaulah. Walaupun tak sempurna, tak apa lah. Dimaafkanlah pada syarat tak sempurna sebab apa? Keuzuran kita pada tinggang kita tu. Tengah. Pegang lutut tu, dua-dua tapak tangan kita pegang lutut tu, adakah itu syarat wajib? Ha. maknanya kalau dia rokok dia lepas tangan sah dah sah Tapi apa lah macam tu dah ha. dia kata sah lah kan sebab uh, tidak jadi syarat untuk meletakkan dua tapak tangan ke lutut cuma yang saya sebut tadi tu itu adalah nisbah kepada nak tahu sah rokok atau tidak iaitu kalau dia tunduk asalkan dapat cecah tapak tangan ke lutut maka itu dah punya sah dah tapi bukan jadi syarat sah mesti letak tapak tangan kat lutut kita bukan. Maknanya kalau dia rokok, tak pegang lutut dia lepas macam tu je. Sah rokok dia. Ya? Kerana sunat meletakkan tapak tangan ke lutut. Cuma saya sebenarnya nisbah untuk tahu sah dan tidak tu je. Kenapa jangan rendah kepala tu jangan membongkok sangat kepala tu. Sebab Nabi kata jangan tersyapuh kepada lembu yang meragut rokok. Habis, kalau kepala tu tinggi sangat, maksudnya dia rokok, dia boleh tengok ke depan. Jangan macam tu, kenapa dah? Seperti kuda jantan melihat kuda betina. Ha, <tuh> tu. jangan jangan angkat kepala. Sebab apa? Sebab itu perbuatan seperti kuda jantan melihat-lihat kuda betina untuk mengawal. Sebab tu dilarang lah. Ha, tapi tidak membatalkan tidak membatalkan cuma perbuatan tu dilarang ambil yang cantiknya kepala tengkuk tu lurus dengan belakang badan itu yang sempurna lah kalau uzur eh, saya ni dah tak larat nak betul-betul cantik macam Ustaz sebut tu macam mana kita sebut tu tak boleh tak apa dimaafkan pada syarak ikut kadar kemampuan kita lah ha, eh, tak jangan basa-basa dan patah pula. letakkan kedua-dua tapak tangan di atas kedua-dua lutut hukumnya sunat bukan syarat bukan syarat sah Okey? tetapi kalau buat kira sempurna lah tu cuma cara pegang pala lutut tu macam-macam PL jadi betul kat sikit tu lah pegang macam mana pun tetap sah eh tapi bagaimana cara Nabi SAW itu kita nak tahu baik dia kata lagi dengan jari-jari tangan direnggangkan sedikit. <coughs> Baik, macam mana tu? Begini ya. Uh, pertama sekali bila kita pegang kita pegang palu lutut, tapak tangan tu kat lutut, dia mesti lurus. Alat kita pegang palu lutut ni lurus, maksudnya tangan kita ni lurus, jangan jangan begini, jangan begini. Gitu. Kemudian maksudnya jari-jari direnggangkan sedikit kau apa dia? ni antara sela-sela jari ni tidak tutup begini dia renggang begini ha, ni maksud dia renggang sikit ni maksud dia buka sedikit tiap-tiap jari ni gitu jadi kita pegang gitu jadi jari ini lurus ke bawah renggang sedikit kerana ini adalah perbuatan Nabi SAW gitu tapi kalau dia pegang begini ke pegang begini ke hukumnya tetap sah rukuk dia Ha, cuma kita cerita ni apa dia? Kesempurnaan. Bila sebut kesempurnaan, itulah dia cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian bib ah ha, yang ni jangan buat sebab hukumnya makruh. Walaupun tidak membatalkan solat tapi makruh yang dibenci pada syarak apa dia? Bila dia rokok, dia pegang ni tapak tangan ni bawah daripada lutut lagi. Ha, ini ada, yang ni ada kan? Masuk dia pegang dekat betis tu. Dah sampai dekat betis tu. Lepas tu dia ni bongkok tu, oi dah bongkok sangat belakang badan dia tu. Sikit lagi kepala dah boleh cium lutut dah. Tu. So. Jadi, mengapa begitu? Kerana dia pegang tapak tangan ni sampai ke betis dia pegang. Sayang nah, yang itu makruh. Makruh waktu. Tapi batal tak? Tak batal. Tidak batal sayanglah, cuma jangan buat makruh pastikan adanya tomak wajib di sisi madhab kita madhab syafi'i wajib tomak Nabi kata roka, kemudian rokoklah kamu hatta sehingga taqomain narafian sehingga rokok kamu tu jadi dalam keadaan tenang taqomainna tu tenang maksudnya apa masuk tenang jadi datanglah perkataan "tumak minah tempo bertenang maknanya bila kita dah rokok wajib ada tumak minah wajib ada tempo tenang selama nah, yang ni ulama sebut selama lebih kurang dalam tempo menyebut uh, satu kalimah subhanallah berapa saat tu Subhanallah Lebih kurang dalam Tiga saat Maknanya apa dia? Tiga saat tu bila kita dah Daripada kita berdiri, kita rokok kan? Bila kita dah sampai had rokok Kita punya Hujung kepala sampai hujung kaki Tidak ada sebarang pergerakan Ya? Rokok, iktidal, sujud pertama Duduk antara sujud, sujud kedua Dia tidak ada tomak ninah maka sembahyang tidak sah. Kalau dia sampai itu gauk sinilah. Ah itu maksudnya gauk-gauk lepas tu terus iktidal. Tidak sah gitu. Ataupun lain-lain bergerak tak diam, tak reti duduk diam dia punya Jadi dalam tempoh 3 saat je kita perlukan bertenang tu. Selepas daripada tempoh tamakina tu ada pergerakan tak apa. Ha, jadi kenapa wajib? Kerana tiap-tiap rukun ni mesti ada perbezaan yang ni namanya rokok lepas rokok namanya iktidal jadi supaya ada beza di antara rokok dan iktidal mesti ada tempoh bertenang tempoh dalam tempoh bertenang tu tidak ada sebarang pergerakan yang besar kalau ada pergerakan dalam tempoh kita rokok ada pergerakan tak tidur diam lepas tu dia iktidal seolah-olah rokok dan iktidal e tu macam satu rukun jadi dia faham tu? sebab tu wajib di sisi mazhab syafi'i uh, tomak inah tu mesti ada kalau kita rokok dia baca tasbih rokok tiga kali tu adakah itu dikira tomak inah? eh belum tentu dia baca sembilan kali pun tasbih rokok dia baca sembilan kali pun maknanya bila dia rokok tu tangan garuk lah, garuk belakang lah. Ha, lepas tu kepala dia bergerak-gerak dah. Dalam tempoh dia baca tasbih rokok tu kan. Tak diam. Kepala lah gerak, tangan lah gerak. Ha, lepas tu goyang-goyang pula gonggong lah apa semua. Dah. Lepas tu terus intidal. Itu maknanya tak ada pemak lah tu. Sama ada kita baca ke tak baca tasbih tu. Ulang lah tu. Sunatnya baca. Nak kata kalau tak baca, Soh tak rokok? Soh sebab baca tasbih tu Hukumnya soh Sunat khayat ah. Yang wajib apa dia? Umat tu Sebab tu kalau kita tak nak baca sekali pun Ada je orang rokok Tak baca tasbih rokok ni Ada je Terutama bulan Ramadan Lagi tak baca Pasal saya apa? Nak cubat je Eh soh tak semuanya? Soh Sebab apa dia? Sebab membaca tasbih rokok Hukumnya Sunat khayat ah. Sunat khayat ah ni kalau kita tinggal Soh Lepas tu tak kena sujud sahwi ada. Ah, ha, tapi eloklah buat jangan dah kata oh gitu eh. Bagus kalau tak ya baca dia. Eh? <laughs> Bacalah. Lalu dapat pahala sunat dia dah. Cuma kalau tak baca tasbih tak apa. Tapi jangan sampai tak ada tomak. Ah ha, tamak inah tu jangan sampai tak ada. Dan ah. bacakan bacaan tasbih rokok. Tasbih rokok ni tu lah ha, Kita baca itulah. Ada dua lafaz eh, yang waris daripada Nabi. Satu subhanarabbiyal azim saja. Dan lazim yang kita baca ialah Subhanarabbiya'l-azimi wa bihamdi Antara dua mana yang afdal? Yang kedua Itu Subhanarabbiya'l-azimi wa bihamdi, afdal Berapa kali? Sunat Tiga kali, kita baca Kalau seorang Kalau kita seorang-seorang Sunat menambahi lebih Daripada tiga kali, berapa? Lima, tujuh, Sembilan, sebelas dan seterusnya lah angka ganjil jadi imam jangan buat macam tu jadi imam dia tasbihnya sampai 13 kali jadi, jadi rokok jadi lama lah menggigil kawan belakang dah kawan sakit berbingat lah ha? dia kata lama pula imam dia rokok nah, jadi mana bila jadi imam tak disunatkan lebih daripada 3 kalau semuanya tak apa, 100 kali pun tak apa pasal apa rokok tu kan rokok panjang kalau secara umumnya berapa kali tiga kali dengan perasaan mengagungkan Allah maksudnya ikut pada Subhana Rabbiyal azim maha suci engkau ya Allah Tuhan yang maha agung ha jadi bila sebut tu rasakan dalam hati perasaan benar-benar mengagungkan Allah Tuhan sekalian alam Tuhan yang mentadbir sekalian alam Tuhan yang menjadikan sekalian alam Tuhan yang ha, mentakdirkan segala sesuatu ha, rasa dalam hati itu agungnya Allah ha, Tuhan yang maha esa tidak ada lain Tuhan kecuali Allah subhanahu wa ta'ala rasakan macam itu ha, itu maksud dia dengan perasaan mengagungkan Allah Akhir sekali dia kata, serta rokoklah dengan keadaan yang tetap tidak bergerak-gerak. Maksudnya, walaupun dah dapat tamak inah, tapi janganlah kita banyak bergerak-gerak. tak kira lah gerak tangan ke, tergauk sana, tergauk sini ke. Ha? apa dia sempat lagi masa rokok tu, betul-betul kan tarik-tarik baju lah, tarik kain lah apa semua. Ha, itu maksud di sini. Rokoklah dengan keadaan yang tetap tidak bergerak-gerak.